Ada lagi mami, abang Haji. Wah, apa benda ni? Ada tak yang potong kek lah. Mana dia kat depan tu? Mana dia kat depan tu? Dia macam mana? Pasang. Adik, mana letter? Dia ambil letter apa? Abang Haji, mana? Kat mana sini? Abang Haji. Haji dah tak ada. Ada tak yang Ana je potong kek? Dia boleh tak nak? Dia pun dah putus. Atuk, bagi atuk pakai. Jangan nak terlepas. Dah semua kena pakai. Ada minta. Semua kena pakai eh. Ada dengan abang ada satu. Abang. Oi. Jadi, ani. Ini Jaybon ke Cik Bon? Zoru. Lawa tak? Cik Bon. Ni Cik Bon ke? Jaybon. Esok nak mandi pantai pula. Cepat abang, tangkap. Cepat abang, potong kek cepat. Ni, you got present Auji, come. Tu, present Auji, dia dibeli tu. Oh, banyaknya. You must be very happy. Come, besarnya. Foto shoot first, abang. Abang. Nah. Daddy dah suruh mak. Ni, kat kek dia. Ah, tak apa. Nak pakai tak? Kalau tak nak pakai pun tak apa, asal potong kek je. Pakai. Oh, Ana pakau. Nah, Ana bagi tu abang. Ana bagi pisau tu. Pegang. Potong. Okay, kamera tu. Dah letak sana dulu bawahnya. Oh. Topi ni putus kan? Okay, cepat. Faster. Ana, aku tak pakai mata tu. Okay. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Auji and Ana. Happy birthday to you. Ah, tiup. Eh, tak kena. Dekat sikit Ana ni. Nampak tak tu? Tak nampak lah. Okay. Lagi, tiup. Lagi. Eh, panah. Bawa dah. Ah, tiup. Hold on. Lagi sikit nak. Buat. Dali mami. Tolong mami tiup. Okey dah. Okey. Potong. Potong dulu. Tangkap gambar. 1, 2. Tengok sini. Potong je. Ana pun potong je. Careful. Okey dah. Okey dah. Dah. Yeay. Potong. Kak Ana. What's that? Wah, boleh lori ke? Okey, lepas buka boleh tidur.
Wah. Ana dapat apa? Ana dapat apa? Apa? Chicken. Ah, kitchen. Chicken pula. Dah ada di dengar? Kipas-kipas lah, kipas-kipas. Kipas untuk nak buat. Ada dah. Tolong buka. Tolong buka. Okey. Oji, wait. Okey. Tak nak makan ke? Makan dah dulu. Daddy nak makan. Letak makan. Buka dari di. Thank you. Ada dia. Daddy tak? Ada bateri kan? Orang sabut balik bateri kan? Bateri tak ada lah Ana. Kena beli bateri. Eh, jadi tak ada bawa bateri kan dia letak? Dah. Okey. Ana bawa ya? Open lah macam ni. Dia apa? Itu susah sikit. Kita memang susah sikit. Dia try buka lah. Ni bateri. Nanti apa? Kecil. Tu charger dia bang. Yeah. Abang. Syaril. Apa? Record. Apa? Untuk dah letak lah. Yang mana beraya? Dia jadi tak cakap habis lagi tu lah.